lah. Aduh. Duel lagi. Duel lagi. Asal kau. Ah, saya ni map. Ni koyak confirm ya. Dah return dah. Eh, sini kau skor sini. Ha. Re dah skor dah. Eh, 2-1 sih. Sekejap eh. Tiba, first game pun share dah. Tapi dah satu. Ya. Eh, aku letak, aku letak. Tak kaya. Tak kaya. Tak kaya. Aku rasa semua A lah. Long dua eh. Aku takut van je share. Dia pergi mid. Kau letak kat situ tau, Sidik. Letak apa? Tak kena motor tu kat situ ke. Ha, aku dah letak. Oi, dah. Eh, dalam A, dalam A. Dah masuk eh. Arah, dah masuk eh. Belum, belum. Eh, van eh. Double kill. Aku dengar van. Headshot. Body low, dah helmet tag. Satu hit. Tak, dia dah mat. Tapi helmet dah tag lah, tak lama. Ada kamera ke sini? Tu ada body tu? Haa. Alamak. Jaga kamera. Haa, dia kat A-shot eh, A-shot eh. Tolong, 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 tolong. Nice. Butuh lah lagu dah kapur. Ni kau tak nak buat situ kat B ya. Okay, okay, boleh, boleh. Boleh. Eh, datang eh. Datang, datang, datang. Kemal, kemal. B ada tag ah. Jaga van je lah. Drop me tembus dari van cover seram je. Dia smoke, dia smoke A. Warehouse tak payah kisah. Warehouse tak payah kisah. Aku sudah pergi A. Alah, body, body, body. Dua lah. Body, body last. Headshot, headshot, headshot. Last. Last. Kau belakang ke apa last? Dia pelanting kan? Okey wak. Pok man dah hai. Kalau Dina Rin aku boleh hadap weh. Parah blok ah. Parah susah ke? Baiklah Pak Man. Eh, dong mai go B eh. Kau tak nak lihat Pak Man. B B B. Ada ke L tu? Ah, okey aku dah settle dua ah. Nampak settle tiga eh. Sep sia. Fuck you. Okey. Dah lecan dah rotate. Ah, lecan dah rotate eh. Jaga van ah, van ah. Okey. Aku tengok van, aku tengok van. Okey, okey. Hey, buddy. Lalu eh. Kau tu jaga, kau seorang kat A. Okay, kau okay aku. Eh, eh. Satu dah masuk. Yang masuk sambil jalan undur kan? Dua dalam ah. Tak, rasa kau fikir tu, bullet kau. Dah habis dah, bullet. Mission failed. Bagi lah. Kau nak info eh? Masih dik. Tak boleh lah, boleh lah. Tarik, tarik, ambil info. Eh, letak kat bawah. Nanti jatuh kat bawah. Terima kasih lah. LB, LB. Eh, dah sampai eh. Ada dua eh. Eh, long. Orang tengah push A eh. What the fuck? Dah back lah. Ada dua sini. Mungkin mah. Ya rasa. Okey, dah masuk eh. Dah masuk. Planting eh. Dah, dah, dah. Tiga-tiga kat dalam. Mana apa macam orang ni? Thank you.
Tinggi-tinggi kat dalam tu. Ya. Eh, baru aku cakap. Ya, aku tak buat gitu lah. Eh. Eh, susah. Lima parah. Hey, wow. Hey, yeah, stop. Down. Fire in the hole. Wrong smoke. Shot. Kau rasa long ah? Shot. Long. Mission accomplished. Babi, sana kita nak main sana lagi. Nah, aku rasa dorang GB. Ha? Aku rasa dorang GB. Elong. Let, jangan kata. Sikit lah. Aku faham, aku tengok dulu. Hilang lah. Dia pergi mid lah. Dia pergi shot. Aku punya A shot ada claymore eh. Paman B tak ada. Tak, sampai 20. Oi, Dave, sial lah. Dua tag lah. Oi, sial lah. Dorang semua tembus van, sial. Bagi ni. Ada dua di situ. Tolong. Dah lari lah. Eh, mana? Kanan. Eh, satu kat B eh. Last kat B. Apa tu, Pak Man? Sama-sama. Jap. Sniper lah, ada sniper. Tu kat kiri. Kal. Go. Nice. Yeah. Aku rasa dia tidur. Tunggu net. Aku ingin bukan bintu lah. Maka? Kal. Eh, backstab siya. Dia gibi je. Mami cakap apa? Ada Aiman. Oh, baik lah, Kal. Datang. Aku cover. Dia je. Apa camnya? Babi. Jom lah. Pergi A. Masuk mana? Masuk mana? B lah. B. B ke A? B. Woi! B. Yeah. Oh, dia tak boleh makan tu. Nice. Sorang ni atas. Ah. Mana? Dia kat tunnel kan? Alah, dia masuk dari tunnel dari belakang apa? Oh. Eh, Kal, kau pakai tu lah? Apa? Kau pakai blazer lah? Aku? Pakai bleach, tak? Kau tak pakai bleach? Tak. Pasal siapa? Malas lah, nak SMG aku. Ada lah sini, banyak lah. Apa ada claymore apa? Jangan. No prisoners. Wrong VA, Shun. Tak, aku rotate. Tak. Eh, ID seorang boleh. Grenade! ID seorang korang boleh percaya. Aku seorang korang tak boleh. Kita pergi kat ni, tunnel ni. Kita pergi tunnel ni. Diorang ada claymore. Ada. Nek sampai. Jangan peek. Eh, Kak jangan peek jap. Sebab apa mak aku tengok ada claymore tak kat luar ni. Tunggu ID pergi dulu. Ada.
Ah, you go, okay. Okay. Go. Go, Body. So. Dah lagi ya. Saya. Cepat. Dia tengok. Event. Mission nice. Hey, aku tengah buat kerja. Hey. Okay, sama plan. Nah, aku rasa GA lah sekarang. Aku rasa dah lepas B. Jaga nit. Jaga ratio juga. Satu dan awal. B back lah. Dah di back lah. Sana lah. Jump dah balik lah. Dah balik lah. Kau speak lah. Macam nak masuk je? Pergi van. Dalam A ada. Bukit. Eh, bilang lah mana. Dekat hill. Dalam A. Ni dah tak ada speaker eh. Macam mana diorang pikir cepat sangat eh? A bomb has been planted. Aku takut babi. Main sembunyi dulu lah. Dia datang. Nice lah. Dua kali babi. Hey, jadi menang Pantera dua kali. Hari ini. Terima kasih. Kalah blind spin je lah. Eh, kalah bodoh.